Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan rahmat dan izin Allah, kita dipilih untuk bersama dalam solat jamaah maghrib dan talaqi Al-Quran kita pada malam ini, insya-Allah. Semoga dengan rahmat dan keagungannya kita diberkati dengan berkat Al-Quran, kita dirahmati dengan rahmat Al-Quran, dan diberikan hidayah inayah darinya untuk kita tetap istiqamah bersama dengan kalam Allah Al-Quran, insya-Allah. Kita sambung pada malam ini ayat yang keberapa ya? Ayat yang ke 17. Ayat 16 sudah habis ke ya? Sudah ya? Baik, sebelum kita sambung kepada ayat 17, kita baca ayat 11 sehingga kepada ayat 16. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 11. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ala إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. الله
الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Alhamdulillah, ayat 16 kita sambung kepada ayat yang ke-17 di mathaluhum. Perkara-perkara penting yang perlu untuk kita ingat semula adalah pembetulan sebutan huruf mengikut makhraj yang betul. Mathaluhum, bukan masaluhum, bukan masyaluhum. Tha, di mana ingat balik makhraj kepada tha, ujung lidah berada di ujung gigi sebelah atas. Mathaluhum, coba mathaluhum. Jadi sa kamathali, bukan kamathali. Mathaluhum kamathalil ladzis, kamathalil ladzis. Tengok, lepas alladzi itu ada lagi hamzah wasl antara alladzi dengan sin yang mati, betul? Bila berlaku kalimah hamzah wasl itu ataupun alif itu berada di tengah-tengah kalimah, maka dia adalah abaikan, tidak dibaca. Masaluhum kamathalil ladzi istawqada naran. Masaluhum kamathalil ladzi istawqada naran. Naran, peraturannya ketika kita berhenti kepada huruf berbaris dua di atas, tidak boleh dibaca naron, tetapi dibaca baris satu panjang dua harakat. Jadi masaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. Semua dan ingat, ro itu ketika huruf berbaris dua kita berhenti padanya, sama ada di tengah ayat ataupun di ujung ayat, hanya boleh dibaca dua harakat. Tidak boleh nara, salah. Hanya boleh dibaca dua harakat. Falamma, jaga mim sabdu, wajibal gunnah, mim sabdu. Falamma ma berapa harakat? Ma berapa harakat? 4. Baca 4 harakat, kerana huruf mad itu bertemu dengan hamzah di kalimah yang lain, ya. Kalau adha, dha berapa harakat? 5. Okey, 5. Sebabnya huruf mad bertemu dengan hamzah di kalimah yang sama. Kalau lamma itu lain, maka dia menjadi 4. Adha, sedangkan huruf mad bertemu dengan hamzah di kalimah yang sama dibaca 5. Jadi falamma adha'at ma haulah, falamma adha', dha berapa tadi? 5. Okey. Jadi jangan lompat. Falamma adha'at ma haulah. Coba. Haulah, coba haulah. Apa namanya? Hafdah. Haulah, coba haulah. Bukan haulah tapi haulah. Falamma adha'at ma haulah. Coba.
Zahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Jangan ada yang baca lagi zahaba, zahaba. Tapi macam mana? Za adalah za. Apa dia? Za. Coba. Zahaba. Zahaballahu. Binu, nu panjang dua harakat. Binurihim. Wa tarakahum. Fi dua. Zu bukan zu tapi zu, yes. Fi zulumatin la tin. Perhatikan tin. Sepatutnya ta itu baris dua sengit mesti dibaca dengung, tetapi bila untuk lam dan ro dia masuk tanpa dengung. Fi zulumatin la yubsirun. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ingat balik dalam nota summu. Mu itu asalnya mun. Dibuang satu diganti dengan arahan mu itu baca menjadi mum. Menjadi mum. Tapi bibir jangan rapat. Jadi summu, jangan mum, angin keluar. Bukmun. Bukmun, mun 69, tanwin bertemu dengan ain, dengung atau tidak? Tidak dibaca dengung karena dia 69. Umyun, baris dua di hadapan, 99, dengung atau tidak? Dengung. Lihat mulu Ustaz, tidak mau ada yang baca yum pahum, tidak boleh dirapatkan bibir. Okey, gantung bibir. Yufahum. Coba. Berapa harakat? Dua. Karena baris dua di hadapan bertemu ataupun 99 maka dia adalah dibaca dengung. Jadi yufahum. Layar, ada dua bunyian ro itu. Layar. Yang kedua yang betul. Layar, ro yang mati, huruf sebelumnya berbaris atas, maka ro itu dibaca tebal. Layar, salah. Layar, coba. Layar. Layarji'un. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Au kasayyi bukan qa tapi ka, angin keluar. Ka. Au kasayyi ada sabdu kepada ya. Au kasayyi bi itu dengung atau tidak? Kenapa dengung? Au kasayyibin, sebabnya mim baris duanya sengit. Jadi au kasayyibim, dua harakat. Au kasayyibim minas sama. Coba. Au kasayyibim minas sama. Ma itu berapa harakat? 5. Okey. Au kasayyibim
minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqa. Coba. Lihat, zulumatun menjadi zulumatu, berjangkit bunyi tun itu ke dalam waw. Wa ra'dun, berjangkit bunyi dun itu ke dalam waw. Jadi bukan zulumatun wa ra'dun wa barqa, tidak begitu, tapi berjangkit zulumatun wa ra'dun wa barqa. Coba. Fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqa. Jimnya itu memantul. Yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim. Coba. Yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim. Yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim. Jadi bila kita rasa berhenti tidak selesa, kuncinya ulang satu atau dua kalimah ke belakang. Jangan terus sambung tadi fi azanihim, terus sambung minas sawaiki. Jadi bacaan itu menjadi tidak cantik. Ulang. Jadi dari mana nak ulang? Fi azanihim minas sawaiki hadaral maut. Wallahu muhi. Tengok, muhi bukan muhi, bukan muhi, muhi. Ha apa? Ha pedas, ha ketawa? Ha pedas. Wallahu muhitun bil kafirin. Wallahu muhitun bil kafirin. Muhitu menjadi tum. Coba muhitum bi. Itu yang salah. Yang betul muhitum, jangan tutup habis mulut. Buka bibir sikit. Muhitum bi. Coba. Itu yang betul. Itu yang betul. Membezakan macam mana kita supaya tahu bacaan itu betul. Bandingkan mana yang betul, mana yang sah. Kalau muhitum bermakna bibir rapat, tak betul. Wallahu muhitum, keluar angin sedikit ataupun bibir kita terbuka sedikit sekulit bawang. Wallahu muhitum bil kafirin. Yakadul barqu bukan yah, ya kalau yah jadi ha. Wallah yakadul barqu yakhtafu absarahum. Coba sebut kha, khi, khu, akh.
akhraja, kharaja, wallahu muhi. Coba. Jadi yakadul barqu yakhtafu absarahum. Kullama adha'a lahum. Lihat kunci yang pertama, setiap terdapat garis mat di atas mana-mana huruf maka panjang dia lebih daripada 2 harakat. Ingat yang itu. Jadi kemudian baru agihkan dia bila dia bersama dengan hamzah 5, bila berpisah dengan hamzah 4. Okey. Kullama adha'a lahum masyaw fihi. Wa idza berapa? Berapa idza? 4. Wa idza azlama alaihim qamu. Walau syaa berapa harakat? 5. Bagus. Walau syaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Walau Inna Allaha ala kulli syai'in qadir. Inna Allaha ala kulli syai'in qadir. Tidak boleh qadir. Tidak boleh tebal ronya. Ronya itu nipis. Ronya itu nipis. Karena ro mati disebabkan berwakaf dan huruf yang sebelumnya berbaris bawah, maka ro itu dibaca nipis. Jadi huruf apa yang ada nipis tebal? Huruf apa yang ada nipis tebal? Huruf apa yang ada nipis tebal berlaku kepada hukum ro. Ro itu terbahagi kepada, kalau nanti sampai ke sana, ada ro yang dibaca tebal, ada ro yang dibaca nipis, ada ro yang boleh dibaca tebal dan boleh dibaca nipis. Nanti kita akan sampai ke sana. Baik. So, okay. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Bezakan bunyi qa dengan ka. Qa coba. Qa kum. Yang nombor 2 kum ada angin, qa tak ada angin. Khalaqakum. Khalaqakum. Walladzina min qablikum. Walladzina min, jangan min, bukan min. Walladzina min, berjangkit bunyi nun kepada qaf. Jadi bukan min. Walladzina min qablikum.
walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kita sampai kepada ayat yang ke-21 dari Al-Baqarah untuk praktis bacaan tanda bacaan di dalam Al-Quran. Rasanya ada lebih baik ke sama aja? Ada? Boleh rasa? Rasa apa? Rasa strawberry. Baik, okey. Baik, kita lihat daripada masaluhum. Okey. Cuba kontrol bacaan masing-masing, gunakan tanda yang telah kita baca tadi. Masaluhum semua terus. Terus. Dengung gunah kepada mim tu sudah, tapi tak cukup, tak cantik. Sempurnakan supaya seronok. Falamma, coba. Zahaba. Terus sum. Terkena di mum. Jangan mum, jangan tutup mulut. Sumum, tutup. Sumum, angin keluar sikit. Sumum bukmun, coba. Tengok mulut Ustaz. Jadi tidak ada bunyi umyum, tutup bibir. Umyum fahum, salah. Umyum fahum la yarji'un. Ulang dari mula. Summu. Terus au qasai. Ya ja. Salah, bukan azza tapi ada. Fi azanihim, terus. Terus wallahu fokus. Wallahu muhitum, selalu baca wallahu muhitum, rapat bibir. Mulai hari ini jangan rapat lagi. Wallahu muhitum, wallahu muhitum. Coba. Wallahu muhitum. Okey, tak okey? Boleh? Teruskan. Yakadul.
وإذا أظلم عليهم قاموا terus alhamdulillah, mulai malam ini berguru kepada ilmu sendiri. Boleh? Tu dia, berguru. Sebabnya ingat, target kita ketika sampai kepada ayat 41, khalas, dah siap satu Al-Quran. Dalam Al-Quran itu tidak ada huruf baru, betul? Tidak ada baris baru, betul? Baris atas, baris bawah, baris depan, baris mati, betul? Ada lagi baris lain? Adakah baris tepi? Tak ada. Itu dia. Sabdu satu sahaja. Baris depan, dua di bawah dan dua di atas. Jadi mengenal tanda itu, membaca Al-Quran itu berjalan di satu jalan yang penuh duri. Dan seandainya jalan yang berduri itu kita lalu dan lompat, kaki habis. Betul? Kaki akan habis kena duri. Jadi begitu, kalau begitu macam mana? Kena berhati-hati. La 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 la. Jadi itu dia. Jadi bila kita buat begitu, bila buat kaedah keberhati-hatian itu, dia akan pasti confirm dapat mengubah cara bacaan kita daripada bacaan yang sederhana kepada yang lebih baik, daripada yang lebih baik kepada yang sempurna, hatta kepada konsep tartil yang sempurna. Itu proses dia. Dan tidak boleh terus sampai kepada tahap atas. Pernah waktu saya kemarin di KIFA, ada seorang peserta itu, Ustaz, macam mana? Okey, macam mana bacaan? Alhamdulillah Ustaz, saya dah okey, dah kenal huruf dan sudah belajar tajwid juga, katanya. Saya cakap, bumi pun belum lepas, dia nak masuk langit yang ketujuh. Nak cerita pasal tajwid. Makhraj pun tak kenal. Ini. Jadi kita lihat step selangkah demi selangkah. Jadi kalau kita lihat sampai bila boleh habis belajar Al-Quran ini? Sampai mati. Minggu depan? Tahun depan? 31 Disember? Tidak. Iya, tidak akan habis, tidak akan hatam, tidak akan tamat. Dan begitulah luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ilmu Allah Subhanahu wa taala. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah kata, aku tidak datangkan dan beri kamu ilmu itu kecuali hanya sedikit. Begitulah kita belajar dengan guru-guru kita. Saya rasa guru saya kira ramai jugalah. Tak kira secara live ataupun secara fizikal, secara online dan sebagainya. Ramai. Dan saya banyak belajar. Tapi bila saya sukat ilmu saya, kalau dalamnya ilmu itu kira-kira dari sini ke lantai, contohlah, kalau inilah dalamnya ilmu itu, ilmu guru-guru saya tu, maka saya belum sampai ke sini. Bermakna ke anak tangga yang pertama pun belum selesai. Sedangkan si guru tadi sudah berada di anak tangga yang ke-7. Ini contoh dia. Jadi justru itulah. Makanya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa orang yang menuntut ilmu itu dijamin oleh Allah matinya akan ke surga Allah Jannatul Na'im.
InsyaAllah, jangan ragu. Walaupun kita tidak masuk pondok, tidak masuk mahad tahfiz, tidak masuk universiti, bila duduk di dalam kelas Al-Quran seperti ini, tiba-tiba dipanggil oleh Allah, mati, dakhalal jannah. Jaminan Allah, orang yang mati sedang menuntut ilmu akan diberikan oleh Allah surga Jannatun Naim, insya-Allah. Itu dia. Jadi oleh itulah makanya jangan pernah berhenti. Pandai itu bukan hak kita, tapi yang hak kita adalah menuntut. Untuk pandai, siapa yang memberi pandai? Allah, insya-Allah. Dan untungnya bila kita baca Al-Quran itu, makanya Al-Quran itu adalah gudang pahala, sumber segala pahala, dibanding dengan zakat, infak, sedekah dan sebagainya. Tidak boleh dibandingkan dengan Al-Quran. Baca satu ayat dapat berapa? 10 kali bilangan. Baca satu muka surat dah berapa huruf dah? Oh, kira sahaja malam ini kita baca sekarang ni daripada ayat 11 sampai kepada ayat 21. Kira berapa huruf tu? Nanti kalkulate kat rumah, kira, oh alhamdulillah malam ni tabungan bertambah. Macam-macam tu. Kalau kita boleh kira uang, kenapa tidak boleh kira? Ini adalah untuk memberikan semangat, dorongan kepada kita supaya kita tetap berbuat. Seandainya satu hari kita tidak membaca Al-Quran, satu hari kita tidak membaca Al-Quran, terasa ruginya Allah subhanallah. Betul kan? Bila kita dah rasa ada rasa itu, bermakna nikmat Al-Quran itu sudah mulai masuk. Tapi bila ada orang baca Al-Quran tak baca Al-Quran, sama aja dah, kata dia, itu masih jauh lagi dah. Masuk bengkel, kena masuk workshop swing supaya boleh lepas. Baik, insya-Allah kita akan sambung nanti ayat yang ke-22. Ayat yang ke-22, minta tolong supaya praktis semua. Praktis semua 3 perkara yang perlu dijaga ketika praktis bacaan. Satu adalah makhraj. Apa dia? Sebutan huruf. Sebutan huruf. Ada sebelum kita akhiri, ada apa-apa soalan? Kalau sebutan difikirkan kalau dia markah tak ada pahala kan juga. Sebab kita dah tua belajar tu tak ada markah huruf yang betul. Jadi kita skip on je buat salah kadang-kadang. Markah potong tu ada kan. Markah potong atau markah kosong, ya enggak ya? Dia begini. Di dalam bila kita lihat daripada berdasarkan kepada sumber yang sahih, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila membaca ayat Al-Quran itu satu huruf, Allah bagi ganjarannya berapa? 10. Jadi tentunya dia ada skill, ada rate. Yang satu bacaan simpulan adalah dia dapat markah B. Yang simpulan dia dapat markah A. Yang satu lagi dapat markah C. Dan yang satu lagi markah D. Okay. Apakah semua ini mendapat pahala? Jawabnya iya. Cuma saya belum dapat beri keputusan yang A itu dia dapat, itu sudah confirm lah kan. Itu sudah confirm, sudah ada dalilnya dapat berapa? 10. Kalau B mungkin tolak sikit lah, tapi kita tak payah tolak di sini ya tak? Yang pasti orang yang membaca Al-Quran, walaupun dia baca salah, apakah dia ingat yang satu ni? Ada seorang jamaah saya datang ke pejabat, katanya, "Ustaz, saya takut nak baca kat rumah, takut salah," katanya. "Iyakah?" Saya bilang, "Iya Ustaz, sebabnya kata orang kalau baca salah berdosa." Saya cakap satu-satunya di dunia ini yang bersalah berpahala adalah mengaji. "Iya kau Ustaz?" "Iya." "Salah baca pahala juga?" "Iya," saya bilang. Kau tak percaya, pergi jumpa, tanya dengan Allah sekarang. Sebab apa? Karena membaca Al-Quran itu dia tidak boleh satu begitu on the spot kita buka sahaja terus boleh. Betul kan? Dia ada peringkat. Okey, masuk grade 1, grade 2, grade 3 sampai kepada sempurna.
Justru makanya orang yang membaca Al-Quran dengan betul, maka Allah bagi markahnya penuh. Sedangkan orang yang mula-mula bacaannya adalah tidak betul, masih salah lagi, mungkin Allah kurangkan markahnya daripada sudut bacaan, tapi Allah berikan full mark untuk dia daripada sudut azam dan usahanya. Oh, tu bermakna dia boleh cover tak? Boleh cover. Ada seorang ustaz saya tak boleh, memang saya dari dulu tak boleh sebut dot katanya. Jadi macam mana? Nak bawa mati kah, saya bilang? Apa boleh buatlah. Ini orang yang sudah sampai kepada hampir kepada saat putus asa. Sedangkan ajaran agama la tai'asu mir rahil, nah, jangan sempat pernah sekalipun berputus asa daripada rahmat, kasih sayang, pertolongan Allah. Itu dia. Jadi oleh yang demikian, rasakan. Kalau akak rasa, ya Allah, macam-macam Tuan Haji bawa hari ini, jalan ke sana, jalan ke sini, sampai tak sempat mengaji, ruginya terasa. Al-Quran itu rohnya sudah mula bersama dengan hidup kita, dengan hati kita. Tetapi kalau mengaji dengan tak mengaji sama aja, berhati-hati. Kalau mati sangat diragui. Kalau nanti kubur itu sangat sempit. Dalam kubur itu kata dia orang tak ada kawan, tak boleh nak bawa telefon. Ada tak? Bawa telefon. Tolong malaikat mungkar nakir dah datang dah. Tak boleh nak telefon. Yang pasti kematian itu adalah satu perjanjian yang tidak pernah luput dan tidak pernah lepas. Semua orang akan melaluinya. Kaya mati, miskin mati, handsome mati, apalagi tak handsome mati. Semua. Jadi kita akan ke sana semua. Justru kalau begitu, hidup ini adalah satu persiapan untuk kembali menuju Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita cukupkan sampai di situ pada malam ini. Insya-Allah kita sambung ayat 22 pada minggu hadapan. Praktis berazam untuk menjadikan bacaan lebih baik dan lebih baik daripada sebelumnya. Insya-Allah.